kita sebut dia tepuk tangan kuat-kuat supaya menjadi contoh pada kamu semua. Untuk pertandingan silat peringkat negeri, seni jurus masal sekolah rendah Johan Negeri Selangor. Negeri Selangor, Johan Negeri Selangor tau. Okey. Dijemput adik Nurin Aisyah Azara binti Muhammad Masran daripada Nak Amal. Nur Dania Kristina Nam Adam. Syarifah Lima Amal. Teh Aris Empat Adil. Jurus Regu Puteri Sekolah Rendah Johan Peringkat Negeri Nurin Aisyah Azara, Nur Dania Kristina. Okey. Seterusnya. Seterusnya, bila mereka berjaya peringkat negeri, mereka pergi ke peringkat kebangsaan mewakili Selangor. Mewakili Selangor peringkat kebangsaan yang telah berlangsung di Kedah pada 2-3 hari lepas. So, Johanan Hasilat Seni 5 darat 5 Kumpulan Piala Sri Kadi Tun Fatimah edisi 6 jemputan peringkat kebangsaan 6 hingga 7 Oktober. Johan Keseluruhan Sekolah Rendah peringkat kebangsaan 4 emas. Jurus seni jurus masal dianggotai dimenangi oleh Nurin Nurin Aisyah Azara binti Muhammad Masran. Nur Dania Kristina Syarifah dan T. Irish. Ini salah satu. Okey, seterusnya untuk seni 5 darab 5 Nurin Aisyah Azara, Nur Dania Kristina, Syarifah dan T. Irish. Untuk maklumat kamu, bukan mudah untuk capai tahap ni. Memerlukan disiplin yang sangat tinggi. Kamu tengok latihan dia sampai malam, besok, hari-hari, Sabtu, Ahad. Okey, seterusnya. Okey, untuk piala juara keseluruhan seni silat sebagai simbolik, saya meminta penolong Tanah Kepulauan untuk menyampaikan piala kepada Guru Besar SK Sungai Ketang sebagai ketua sekolah Sungai Ketang untuk mewakili juara Johan keseluruhan untuk murid SK Ketang. Tahniah kepada SK Sungai Ketang, Barisan Pentadbir, Guru-Guru Silat Cikgu Barira, Cikgu Ustaz Yusri Adidi dan Barisan Guru-Guru dan murid-murid peserta silat tiada. Tahniah, tepuk tangan sekali lagi. Baik, saya harap yang ini menjadi